Pada 30 Januari yang lepas, lebih kurang 3 petang, sepasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Kontijen Selangor telah menjalankan serbuan atas maklumat yang diterima dan juga risikan sebuah mamak dadah haram dan berjaya menangkap dua lelaki di sebuah kilang di kampung Bukit Cerah Kelang, Selangor. Daripada pemeriksaan dan juga serbuan tersebut, pihak polis telah merampas sebanyak 440 gram ketul kristal metamfetamin, 1030 gram cecair metamfetamin, lebih kurang 53 kilogram serbuk epidrin dan berbagai peralatan dan bahan-bahan kimia bagi tujuan penghasilan dadah. Tangkapan bagi kes ini merupakan satu lelaki tempatan berumur 22 tahun bekerja sebagai penghantar barang dan seorang lagi lelaki warga negara asing berumur 37 tahun bekerja sebagai buruh binaan yang tidak mempunyai pengenalan dokumen diri yang sah. Kesemua mereka telah ditahan dan reman selama 7 hari mulai 31 Januari hingga 6 Februari di bawah Seksyen 117 Kanun Acara Jenayah dan siasatan di bawah Seksyen 39B Akta Tindakan Bahaya 1952. Jika disabitkan kesalahan, akan dijatuhkan hukuman gantung sampai mati atau penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang daripada 15 sebatan. Saya juga ingin berkongsi hasil rampasan cecair metamfetamin iaitu lebih kurang 1000 gram ini boleh menghasilkan sebanyak 400 gram metamfetamin. Manakala rampasan epidrin lebih kurang 53 kilogram ini boleh sekiranya disiap ataupun diproses boleh menghasilkan sebanyak lebih kurang 25 kilo metamfetamin. Dan nilai rampasan dadah ini adalah berjumlah RM850,000. Dan dadah yang dirampas ini dipercayai untuk pasaran sekitar Lembah Kelang. Sekiranya kita ambil anggaran pengguna metamfetamin itu boleh digunakan ataupun dibekalkan kepada 128,880 orang penggunaan dalam masa sehari dengan mengambil kira penggunaan sebanyak 0.2 gram seorang.